Assalamualaikum, welcome back to my channel. Pada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cikti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Ini punya video Cikti nak deep clean bilik tidur Cikti. Hari ni punya video sponsored by Gaias. Nanti Cikti akan cerita lebih lanjut and tunjuk dia orang punya produk lepas ni. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, without further ado, let's coba Cikti kemas bilik ni. Bilik tidur Cikti, bilik utama. It's not that bad, tapi Cikti nak kena tukar cadar and Cikti nak tukar juga langsir ni sebab Cikti dah macam dah bosan lah langsir ni. Area sini ada baju Sofia dalam bako tu tak berlipat, so cadar kat luar Cikti kasih simpan dekat dalam almari lah. Dekat dalam laci ni tak organize, nampak tak? Sepah gila, ada ubat ni, yang ni tudung laki Cikti punya. Pampers Sofia ni Cikti tak organize, so jom teman Cikti. Kau nampak tak dekat belakang semua mainan Sofia. Jadi Cikti nak clearkan, nak keluarkan headboard ni sekali. Nampak kat luar.
Ini sponsor kita untuk video kali ni iaitu Gaias. Jom kita unboxing apa yang ada dekat dalam box ni. Dia ada thank you card dekat sini. Okay, lepas tu dia ada dia punya box. Wah, cantik gila guys. Barang dia barang handmade. Macam ni. Cantik gila. Kotak dia pun cantik. Tengok kotak dia. Cantik gila. Kalau korang minat dengan cadar ni, korang boleh visit dia punya website Gaias. Lepas tu korang boleh pilih lah, dekat sini dia ada banyak gila colour and size. Lepas tu korang boleh pilih nak quick cover ataupun tak nak. Tukar rasmi. Wah, slip dah. Tengoklah guys, selesa gila cadar ni. Cikti tak pernah ada cadar setting, jadi Cikti macam excited gila. Cadar ni memang selesa, kain dia sejuk. Kalau korang nak iron pun boleh iron. Dia ada booster case satu, tapi Cikti tak letak sebab Cikti tak ada kan. Jadi dia ada 2 sambantan, 1 booster case, quick cover dengan cadar. Yang ni size queen, dia ada size king, size single. Korang boleh check dia punya website, okay? Hai. Hai, Bu. Ayo, ada meja. Ai tahu. Ai dah sikit. Apa biar cakap tu? Bye. Bye. Okay.
Why you laughing? Happy. Happy. Why you happy? Happy. Okay korang, Cikti rasa setakat ni je video Cikti untuk kali deep clean bilik tidur utama rumah Cikti. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, komen dekat bawah ni korang nak Cikti deep clean bahagian mana pula. Cikti rasa bilik Sofia kot. See you guys next time in my next video. Bye bye. Assalamualaikum.